genou, un genou. Non, mais lundi pour ça, la journée. Numéro 80, 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6, 8. 6,